بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين أما بعد muslimin dan muslimat, para pelajar, para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Al Azkarun Nawawiyah. Zikir-zikir yang dikumpul oleh Al Imamun Nawawi rahimahullahu taala dalam kitab dia ini kita masuk dalam bab babustiftahid du'a bilhamdi lillahi ta'ala was salati ala an nabi sallallahu alaihi wasallam bab pembukaan doa manakala kita nak berdoa kita kena mula dengan pujian Allah kita kena mula dengan alhamdulillah kita puji Allah dan selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam Manakah hadis dalam bab ini? Jadi hari ini hadis dia tengok hadis 349. Dalam kitab asal Arab 341. Qala nawawi rahimahullahu taala ruwina fi sunani Abi Daud wa Tirmizi wa Nasa'i an Fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu dia berkata dia dia berkata dia mendengar sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar seorang berdoa dalam solat dia jadi orang ni berdoa namun dia tidak disertai dengan pujian kepada Allah dia pakai berdoa gitu dan tidak pula membaca selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Lantas baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi Nabi kata ajila hadza mana orang ni terburu-buru nak cepat minta tidak menggunakan SOP doa. Ha standard doanya dia kena mula dengan dengan apa? Dengan puji Allah dan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa so, da'ahu Kemudian Nabi pun panggil orang ni ataupun Nabi beritahu kepada orang lain. Nabi kata iza salla ahadukum falyabda bi tahmidillah bi tamjidi subhanah Jadi di sana ia doa fi salatihi. Dia kata terjemahan dia berdoa dalam solat. Orang doa dalam solat tak payah dah, tak perlu kepada permulaan. Tapi dia kata iza salla ahadukum apabila seorang kamu bersolat jadi solat di sini apabila dia berdoa dia berdoa apabila dia berdoa fal yamda bi tamjidi rabbih subhanahu hendaklah dia memanjatkan puji-pujian kepada Allah azza wajalla summa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam Mula-mula kita mula dengan puji Allah, kemudian kita selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa yad'u ba'du bima syaa'. Kemudian setelah itu berdoalah dengan apa doa yang dikehendakinya. Jadi para pelajar mengikut dalam ilmu bahasa Arab bila dia mari sama ikut tertib. Sama mana ikut, ikut susunan. Mula-mula kita puji Allah Alhamdulillah Kemudian kita selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian bawalah kita teruskan doa yang kita nak minta Apa permohonan yang kita nak Kita minta selepas daripada itu Kata Imam Al-Tirmizi Hadithun Hasanun Sahih Pelajar tulis Sanak hadis ini sahih Sanak dia sahih Hadis yang ketiga lima 350 Tiga lima ini bukan hadis Dia panggil asar Kami riwayatkan dalam kitab termizi Daripada Sayyidina Umar Ibn Al Khattab Umar, Khalifah Umar Dia berkata Ini kata-kata siapa? Sayyidina Umar Dalam istilah hadis dia panggil hadis maw'quf Hadis Mauquf maknanya kata-kata itu daripada sahabat bukan daripada nabi. Kalau hak nabi sallallahu dia panggil marfu. Mana diriwayatkan daripada Umar dia kata inna du'a mauqufun baina as-sama'i wal ardi la yas'adu minhu shay'un hatta yusalli ala nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya doa terhenti antara langit dengan bumi. Mana dia angkat separuh tak naik. Tidak akan naik sedikit pun. Sampailah engkau membaca selawat kepada nabimu sallallahu alaihi wasallam. Tulis itu hadis ini maw'quf sanak dia daif. Maw'quf dan sanaknya daif. Bi'isna din daif. Sebab rawi dia Abu Qura al-Asadi majhul. Namun begitu kata Nawawi tulis. Qalan Nawawi... Ajma'al ulama ala istihbab tidak doa bilhamdulillah Ulama bersepakat Ijma' Sunat memulakan doa dengan memanjatkan puja dan puji kepada Allah Azza wa Jalla Kemudian membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam demikian halnya dengan penutupan doa kita nak kita nak tutup doa pun kita akhir dengan wasallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala ali washabi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin mana kita tutup dengan selawat dan juga puji Allah azza wa jalla kata nawawi wal atharu fi hadzal babi kathiratun ma'rufatun athar mana riwayat-riwayat tentang masalah ini sangat banyak dan cukup dikenali. Jadi pemadailah apa yang aku sebut ini, cukup dengan ijma' para ulama mengatakan sunat kita mula doa dengan puji Allah dan selawat dan kita tutup doa dengan doa dan puji dan selawat. Alhamdulillah. Sekarang kita berpindah kepada satu masalah yang penting. Tajuk dia nya hukum berselawat kepada para nabi dan keluarga nabi dan juga kepada bukan nabi. Mana orang lain? Boleh tak boleh kita selawat kepada lain daripada nabi. nabi jelas. Yang yang bukan nabi boleh ke tak boleh? Dan satu lagi isu keluarga nabi. Ha ini ini tiga tajuk yang kita akan bincangkan. Dan tajuk ni pelajar-pelajar kena ambil perhatian sebab jarang dibincangkan secara detail seperti yang disebut oleh Nawawi ni. Qala An-Nawawi rahimahullah ajma'u 'ala salati 'ala nabiyyina Muhammadin ha sallallahu alaihi wasallam. Baru siri lepas kita dah belajar sebut nama nabi selawat. Para ulama berijma terhadap bacaan selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kalau disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ijma ulama. Mereka juga sepakat bahawa mengucapkan selawat kepada semua nabi nabi-nabi lain Musa sallallahu alaihi wasallam dan para malaikat secara tersendiri. Maknanya sebut nama dia kita boleh selawat. Boleh dan disunatkan. Itu satu kes. Jelahlah kita. Wa amma ghair al-anbiya. Adapun selain daripada nabi. Sepatutnya duduk di baru tu sebab tajuk baru. Adapun lain daripada nabi, para nabi alaihi wassalatu wassalam fal jumhur mengikut majoriti ulama menyatakan tidak diselawat la yu sallu alaihim ibtidaan secara tersendiri kita tak selawat contohnya tidak dikatakan sayna abu bakar sallallahu alaihi wasallam tak kalau kita kata abu bakar radhiyallahu anhu orang yang tak kata abu bakar sallallahu alaihi wasallam baik kalau kita kata juga macam mana kita kata qala umaru sallallahu alaihi wasallam boleh ke tak boleh apa hukumnya berselawat ke atas lain daripada Nabi Tentang larangan ini Mereka para ulama berbeza pendapat Berbeza pendapat Tulis pendapat yang pertama Nombor satu Sebahagian daripada sa Ulama mazhab syafi'i Penterjemah ni dia terjemah tak tahu dengan cara mana Pelajar-pelajar kalau baca terjemahan ni Berkata sebahagian teman rapat nak kami Maknanya sebahagian daripada Ulama mazhab syafi'i Ingatlah istilah ni. Tak, tak payahlah kita ulang setiap kali. Sebahagian ulama Syafi'i mengatakan haram. Tak boleh kita kata selawat ke atas lain daripada Nabi. Nombor dua, pendapat yang kedua, wa qala aktsaruhum. Dan ramai di kalangan mereka mengatakan makruh. Karahatat tanzih makruh. Karahatat tanzih maknanya makruh satu perkataan yang tidak elok tapi bukan haram. Ya. Tak molek tapi tidak haram. Pendapat yang ketiga wa dhahaba katsirun minhum dan ramai juga yang mengatakan tidak makruh tetapi khilaful aula menyalahi yang lebih baik. Yang lebih baik jangan kata. Lebih baik jangan dikata. Nah, tapi kalau nak kata juga makruh khilaful aula mana tak eloklah. Gitulah kata-kata dia. Kata nawawi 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 memilih pandangan mana? Was sahih allazi alaihi al-aktsarun. Pendapat yang paling sahih, yang benar ialah pendapat kebanyakan para ulama iaitu hukumnya makruh tanzih. Tulis pelajar. Makruh tanzih maknanya makruh yang tidak haram tapi menyalahi yang terbaik. Sebab apa makruh tanzih? Kerana ia menyerupakan slogan ahli bidah. Ah. Tulis itu. Seperti pokok Syiah. Syiah ni kalau sebut sebut orang dia ni imam-imam dia alaihi salam lalu. Qala Ali alaihi salam. Qal Hussein alaihi salam. Sebab tu, kalau kita tengok dalam mana, mana kitab dia sebut nama Ali lepas tu depan dekat nama Ali tu dia tulis Ain Sin. Ah itu Syiah punya punya logo, punya simbol. Ain sin itu maknanya alaihi salam. Kita Ahli Sunnah ni kalau nak ringkas pun kita tulis radha radhiyallahu anhu kan. Ra ain. Ra tapi biasanya biasa kita akan tulis radhiyallahu anhu. Tapi kalau Syiah dia guna alaihi salam. Jadi Nawawi kata makruh sebab menyerupai syiar ahli bidah seperti uh, pengamalan yang digunakan oleh puak-puak Syiah kepada imam-imam mereka alaihi salam maka dan kita dilarang daripada memakai slogan ahlul bidah jangan nak pakai slogan orang tak baik sebab larangan itulah sehingga hukumnya menjadi makruh qala ashabuna para ulama syafi'i juga mengatakan bahawa yang menjadi dasar menjadi dasar wal mu'tamad Yang mu'tamaknya perkara sebut adalah bahawa selawat menjadi khusus untuk para nabi alaihi wassalatu wassalam jadi kita nak selawat ni kita guna untuk nabi je demikian juga sebagaimana yang dikatakan uh, azza wajalla Allah azza wa Jalla, dikatakan kepada hanya khusus bagi Allah. Qala Allahu azza wajalla. Dengan demikian sebagaimana tidak dikatakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun nabi kita orang terhormat dia orang tak kata Muhammad azza wajalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak pula dikata Abu Bakar sallallahu alaihi wasallam walaupun maknanya benar. Jadi kita guna tak usah lagi guna perkataan yang mengelirukan kerana istilah itu telah comel dah. Baik. Wattafaqu ah tulis tepi ni keluarga nabi. Selawat ke atas keluarga para nabi. Ini hukum dia. Para ulama sepakat untuk menjadikan pengikut pengikut nabi lain daripada Nabi menjadi ikut pada Nabi sehingga boleh dikatakan Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad jadi ali Muhammad bukan Nabi tapi dia boleh dia panggil boleh taba'an boleh kita kata taba'an tapi kalau sebut seorang dia kita kata siapa anak Nabi Fatimah kita tak kata sallallahu alaihi wasallam tak ada tapi salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad boleh. Wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa atba'ihi. Sebagaimana yang kita kata dalam dalam selawat yang Nabi kita hajar Ni dalam ni ada ni. Cuba pelajar tengok dalam selawat risalah kita ni yang ke bacaan yang ke hmm wa ala alihi wa zuriyati ada dalam ni bacaan yang menyebut tentang tengok bacaan yang keempat hmm. bacaan yang kedua apa bacaan yang kedua ni bacaan yang kedua dari Abu Humid As-Sa'idi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatih kama salli ta'ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatih jadi hadis ni uh, Apa ni Riwayat Bukhari dan Muslim Mana hadis sahih Jadi kata Imam Nawawi Boleh kita kata kepada keluarga Nabi Taba'an Jadi kita selawat atas Nabi Dan pengikut dia Tapi kalau seorang-seorang no, yang -seorang dibidu itu tidak boleh hmm. Jadi kesepakatan tersebut berdasarkan hadis-hadis sahih tentang hal itu kita diperintahkan untuk mengucapkannya pada waktu tasyahud dan para ulama salaf juga tetap mengerjakannya di luar salat. Ha, jadi luar salat pun kita boleh kata juga ha, boleh kita kata selawat ni boleh dalam salat luar salat, selawat kata keluarga Nabi, pengikut-pengikut Nabi tapi tabaan, ikut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mula dengan selawat ke atas Nabi baru pergi kepada orang lain. Adapun hukum salam. Tulis tepi. Assalam. Mana kita kata qala Abu Bakar alaihi salam. Boleh? Berkata Imam Syafi'i alaihi salam. Boleh ke tak boleh? Ha, tengok. Adapun ucapan salam. Al-Syeikh Abu Muhammad Al-Juwayni rahimahullah dari kalangan ulama besar mazhab Syafi'i. teman rapat teman rapat teman ulama Syafi'i. Mengatakan hukumnya sama seperti selawat juga. Tak boleh tidak diucapkan waktu mereka tidak ada mana orang ni dah mati orang yang tidak ada depan tak boleh ucap dan tidak diucapkan secara khusus lain daripada nabi kerana itu tidak dikatakan ali alaihi salam alaihi salatu wassalam pun tidak dikatakan kecuali buat syiah syiah dia guna perkataan ni kita alusunah kita tak guna kita hormat sayyidina ali kita sangat menyayangi dan menyayangi Sayyidina Ali tapi bukan itu bukan itu cara untuk kita baca Ini sama hukumnya antara orang yang masih hidup dengan orang yang sudah meninggal dunia Orang yang masih hidup orang yang meninggal dunia kalau yang tidak ada depan tengok dia tulis ketidakhadiran mana orang itu tak ada depan kita tak boleh Tapi kalau dia ada depan awak sekarang ni ada depan ni ada kata tak ada? Boleh tak kita bagi salam? Ha, boleh. Maka dibolehkan ucap kepadanya salamun alaik. Salamun alaikum. Assalamu alaikum. Mana salam tu boleh kita beri kalau dia berada depan kita. Kalau tak ada alaihi salam, la. Itu beza di antara hadir tidak hadir. Mawujud tak mawujud, berbeza. Perkara ini disepakati bersama perkara ini wa hadza mujma'un alaih. Tulis aku Arab baru sedap. Perkara ini telah diijmakkan oleh para ulama dan perbincangan detail terperinci akan dijelaskan pada bab masing-masing nanti insya-Allah. Jadi Imam Nawawi kata kita ringkas je kat sini. Yang panjangnya tunggu dalam dalam sampai perbincangan panjang nanti. Baik, kita berpindah kepada tajuk baru At-Taradzi At-Taradzi Bolehkah kita kata kepada Lain daripada sahabat radhiyallahu anhu Banyakkan dalam buku-buku Biasanya kitab-kitab Tersawuf Kitab Tersawuf ni dia suka guna perkataan radhiyallahu anhu kepada imam-imam Qala Syafi'i radhiyallahu anhu Qala Al-Ghazali radhiyallahu anhu Qala Junid Jadi dia guna perkataan Taradzi sedangkan yang masyurnya at-taraddi ini kepada sahabat jadi apakah hukum kata nawawi yustahabbu at-taraddi wat-tarhum disunatkan untuk taraddi tulis awal bukannya taraddi la dot taraddi taraddi itu mana kita ucap radhiyallahu anhu wat-tarhum tarhum tu kita kata rahimahullah Allah yarhamhu Nah, itu maknanya kita kata radhiyallahu anhu atau rahimahullah kepada para sahabat tabi'in para ulama dan orang soleh dengan mengucapkan radhiyallahu anhu atau rahimahullah atau yang sama dengannya boleh ya sama dengannya jadi ada setengah ulama kata tak taraddi ni hanya untuk sahabat saja supaya kita tak tukar dengan orang lain wa amma ma qalahu ulama sedangkan ada pendapat sebahagian ulama bahawa ucapan radhiyallahu anhu hanya khusus kepada para sahabat saja mana ada setengah ulama kata kita tak nak campur gelaran kepada orang lain kita beri pada sahabat saja radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu ni kita beri pada sahabat saja dan dikatakan fi ghairihim untuk orang lain kita kata kata apa kita kata rahimahullah Allah yarhamuhu faqad jadi orang lain rahimahullah ra sahabat radhiyallahu anhu ini pendapat ulama namun kata kata Nawawi falaisa kamaqal pendapat tersebut adalah tidak dapat disepakati maknanya pendapat pendapat yang kata beza ni tidak disepakati oleh para ulama. Jadi boleh ada khilaf di situ, ada khilaf. Yang sebenarnya was bahlis sahih yang sebenarnya ada pendapat kebanyakan ulama bahawa ucapan tersebut sunat. Ucapan tersebut sunat. Boleh kita baca istihbabuhu. Dali Dalil-dalilnya sangat banyak apabila yang disebutkan adalah para sahabat contohnya dalil yang sangat banyak tak tu dulu. Dan mana kesimpulan bagi Imam Nawawi boleh kita sebut ulama-ulama yang besar kita guna radhiyallahu anhu juga. Ya, tapi ada ada kata elok kita asingkanlah. Radhiyallahu anhu untuk sahabat, rahimahullah untuk lain daripada sahabat. Supaya senang untuk kita kenali mereka. Baik. Tanda ni, tajuk baru pula ni. apabila tu letak stroke situ kurungan itu letak atau tanjuk baru ini di antara kelemahan terjemahan kita ni letak bintang situ ucapan kepada sahabat dan anak sahabat mana kalau kita sebut dua-dua sekali macam mana apabila yang disebutkan adalah sahabat anak kepada sahabat lain ha Maka diucapkan seperti berkata Ibnu Umar kita kata radhiyallahu anhuma Allah Taala meridai semoga Allah Taala redha kepada kedua-dua mereka siapa dia dua-dua tu Abdullah sahabat Umar sahabat jadi kita kena kata radhiyallahu anhuma semoga Allah Taala meridai kedua-duanya ayah dengan anak maka Imam Nawawi cuba senaraikan kepada kita sahabat-sahabat dua beranak sahabat dua beranak berana. dengar ni pelajar nombor 1 Ibnu Umar yang kedua Ibnu Abbas manakala kita baca hadis qala ibnu abbasin radhiyallahu anhuma ibnu az-zubair ibnu az-zubair ibnu jaafar usamah bin zaid usamah Sahabat Ayah dia Zaid Sahabat Dan yang lain agar mencakupi dia Berserta bapaknya sekaligus Dua-duanya dapat salam dan dapat selawat eh, Dapat taraddi maaf Dua-duanya dapat taraddi Kita minta Allah Ta'ala reda kepada dua sahabat Baik Tajuk baru Masalah Saidina Luqman Luqman ada dalam Quran wa idza qala luqmanu li ibnihi ha, kita nak kata apa Luqman nak kata radhiyallahu anhu rahimahullah ke alihi salam dan juga sayyidah Maryam Maryam mak Nabi Isa apa ucapan kita kepada dia ha tulis tajuk baru Luqman dan Maryam apa keucapan dia Apakah diucapkan selawat bagi mereka berdua Selayaknya seperti para Nabi Ataupun ucapan taradhi Kita kata Maryam radhiyallahu anha Selayaknya seperti para sahabat dan para wali Ataupun boleh kita ucap alaihi assalam Ataupun Maryam alaihi assalam Yang mana satu sesuai Tengok jawapan Fal jawab Jawab adalah seperti berikut. Ha, Imam Nawawi kata jawapan seperti berikut. Kebanyakan jumhur ulama berpendapat bahawa kedua-dua mereka bukan nabi. Luqman bukan nabi, Maryam juga tidak nabi. Tidaklah benar orang yang mengatakan bahawa kedua-duanya nabi. Manakala ada orang kata Panang yang kata Luqman nabi, Maryam nabi, Nawawi kata walal tifatu ilaih mutasaddiq paling ke dia itu pandangan yang tidak betul sehingga pendapatnya tidak perlu lagi untuk dilihat dan diperhatikan maka tak tepi lalu yang kata nabi itu kita letak tepi lalu sebab apa sebab dia tidak kuat sandaran dia tidak tidak gagah kata nawawi ini telah saya jelaskan secara detail dalam kitab dia tahzib Tahzibul Asma'i wal Lughat. Tulis molek nama kita. Tahzibul Asma'i wal Lughat. Kita Imam Nawawi dia tulis satu kitab nama-nama orang dan dia bincangkan panjang di situ. Orang yang pertama yang dibincangkan iaitulah sejarah hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ana telah keluarkan terjemahan dia dengan tajuk ringkasan sirah Nabi. Ada kata ada buku? Tahzib Sirah Nabi. Kita dah baca sini sebelum kawit dulu. Buku warna hijau kulit. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita dapat pahala. Memanjangkan pahala Imam Nawawi kepada masyarakat. Alhamdulillah. Memanjangkan pahala dan ilmu Nawawi. Jadi dua-duanya. Dua-duanya. Jadi kita nak kata apa? Ah Sudah. Jadi nak jawab apa? Nak, nak kata macam mana? Radiyallahu alaihi salam. Kata Nawawi. Uh, apabila hal ini telah dipahami dengan baik bahawa dua-dua mereka bukan nabi maka sebahagian ulama mengatakan perkataan ini seperti berikut Luqman sallallahu alaihi ala sallallahu al-anbiya'i wa alaihi ha, jadi kalau Luqman dengan Maryam sallallahu ala al-anbiya'i wa alaihi masallam kalau Maryam seorang sallallahu alal anbiya'i wa alaiha wasallam. Maknanya kita tak nak selawat atas nabi dulu baru dikembar dengan dia. Itu sebagai ulama kata. Ini dia, maknanya ini disebabkan kedua-duanya lebih tinggi daripada darjat seorang yang mendapat pujian radhiyallahu Kalau kita nak kata Luqman radhiyallahu anhu dia lebih tinggi daripada sahabat. Allah Taala sebut nama dia dalam Quran. Kerana Al-Quran telah meninggikan darjat mereka berdua Jadi nak kata nak, nak letak label sahabat Tarah dia lebih tinggi Jadi kata Nawawi Nawawi kata apa? Wallazi arahu Tulis ini kata Nawawi Wallazi arahu Maknanya menurut hemat saya Pada pandangan saya pandawa pandangan Nawawi hazalah bak sabihi boleh kita gunakan. Ha, namun yang lebih benar adalah ucapan radhiyallahu anhu atau radhiyallahu anha. Jadi elok kita kata berkata Luqman radhiyallahu anhu, berkata Maryam radhiyallahu anha. Kerana ini adalah tahap di bawah para nabi. Mana lepas para nabi radhiyallahu anhu dan mereka berdua bukan nabi. Mereka berdua bukan bukan Nabi. Dalam kita al irsyad dalam kita al irsyad Imamul Haramain menukilkan ijma ulama bahawa Maryam bukan Nabi. Namun apabila diucapkan alai alaihi salam atau alaihi salam la ba'sa bihi tidak mengapa. Wallahu alam. Jadi sekarang kesimpulannya kita bila sebut nama mak, Sallallahu Nabi Wasallam Maryam boleh kita kata alaihassalam ataupun alal anbiyai wa alaihassalam assalatu wassalam. Boleh juga kita kata radhiyallahu anha. Jadi nampaknya di sini ada keluasan lah untuk ucapan. Ada keluasan untuk ucap. Cuma yang tak menjadi budaya kitanya, bila sebut nama lain daripada Nabi kita Nabi Musa Kita kata alaihi salam tak Jarang kita dengar orang kata Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam Ada seorang syekh kami Khalid As-Sabt dia bila sebut nama-nama nabi semua dia selawat seperti nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia sebut qala Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Jadi mula-mula kita dengar tu serupa peliklah juga. Kenapa ustaz ni? biasa orang lain kalau kata Ibrahim alaihi dia selawat seperti selawat kepada nabi sebab selawat itu untuk para anbiya kenapa kita tak tak selawat untuk nabi lain nah, jadi bolehlah kita selawat orang mula-mula dengar dia pelik tapi lama-lama dia biasalah manusia ni macam itulah kalau sudah kalau sudah biasa, biasa dengar jadi biasa apa-apa pun kalau sudah biasa jadi jadi biasa mula-mula kita dengar pelik lepas tu biasa sama juga benda-benda hak -benda kita tak ajar dengar ni kita rasa ganjil janggal sebab itulah benda-benda yang baik kita kena lontarkan idea beri pandangan kepada masyarakat biar dia dengar mudah-mudahan mereka boleh menerima dengan baik eh tak usah kata hak baik hak buruk pun sama juga ni kaki-kaki menipu hak duduk main putabelik ni beri ceramah sana sini tipu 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 lama-lama orang percaya itulah keadaan dia sebab itulah dia kata apa-apa benda ni kena kena takrir, kena ulang, ulang, ulang. Akhir kali sebati dengan jiwa. Orang bohong, orang menipu pun semua pakat disanjung sanjung belaka sebab sudah jadi sebati dengan dengan jiwa. Maka kita para pendakwah menjadi kewajipan kepada kita mesti sebarkan yang sahih, sebarkan yang sunnah, sebarkan yang baik supaya masyarakat lama-lama budaya dia duduk dalam di atas kebaikan. Tamaklah perbincangan kita tentang hukum berselawat ke atas para nabi dan keluarga nabi dan bukan nabi wallahu alam sekarang kita berpindah kepada tajuk baru tulis pelajar tulis tajuk kitabul azkari wad'awatil lil umuril 'aridat kita pun heran juga ni kenapa Kenapa tuan syekh kita ni dia tak tak letak bab kitab. Sedangkan Nawawi tulis Kitabul Azkari wa Da'awati lil umuril al Kitab ini mengumpulkan zikir-zikir dan doa-doa yang sekali sekala berlaku. Dia beza ada doa pelajar-pelajar tanda. Doa kita ni yang bersifat harian. Bersifat harian Sentiasa berulang Contohnya doa bangun tidur berapa, berapa kali kita bangun tidur setiap hari Mungkin dua kali Malam lagi khairullah lagi kan Kalau hari cuti berapa kali ha? Mungkin lima kali Berulang Doa waktu pagi berulang Doa lepas salat berulang Doa nak makan lima kali ulang tak. Tapi yang ni kitab yang kita nak baca ni kitab yang keenam ni Kitabul ul azkar wa dawa lil umuril aridat maknanya kitab-kitab doa-doa zikir-zikir yang dibaca ketika perlu ketika terjadi peristiwa ha, faham tajuk dia i'lam anna ma zakartuhu fil abwab sabiqah kata nawawi rahimahullahu taala ketahuilah zikir dan doa pada bab-bab yang terdahulu Iaitulah zikir yang ia takarrar fi kulli yawmin wa laylatin zikir yang selalu berulang setiap hari sesuai dengan keadaannya masing-masing ada tidur ada masuk tandas ada pergi masjid ada makan ada pagi ada petang mana itu di berulang wa amma ma azkuruhu al'an pada bahagian yang kita akan masuk sekarang kata Nawawi fahiya azkarun wa da'awatun takunu fi awqat li asbabin aridah jadi ini adalah merupakan zikir dan doa-doa pada waktu-waktu tertentu disebabkan perkara-perkara yang terjadi yang terdesak terjadi falihaza la yaltazimu piha tartib maka kerana itu saya tidak akan nukirkan secara berturutan mana Nawawi kata aku tak kira Aku ingat aku aku letak ya mana-mana bak Sebab bak ni Zikir bak doa ni bukannya sentiasa Bila perlu Apabila berlaku kes Maka yang pertama sekali dalam bak ini Dalam bak ini Imam Nawawi minta eh, Bawa kepada kita apa Dia bawa Doa istikharah Ah ha, tulis Bab Doa al-istikharah Tulis makna dia Doa minta petunjuk Minta pedoman Untuk memilih Yang terbaik Tulis dah tajuk Doa istikharah Maknanya Memohon petunjuk Pedoman Panduan untuk memilih yang terbaik Dalam semua perkara Tak kira apa saja Nak bini lelek matoslah dia punya nak bin ni. tak mudah awal ni. Nak beli kereta, nak beli rumah, nak pergi travel, nak apa saja kalau benda tu besar, kesan dia banyak, maka istikharah mesti dibuat. Tengok hadis 351 dalam terjemahan. Qala An-Nawawi rahimahullahu taala wa ruina fi sahih al-Bukhari daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma. Ha, tengok. Sebab apa radhiyallahu anhu ma? Sebab Jabir dengan ayah dia Abdullah bin Haram dua-duanya sahabat. Jadi radhiyallahu anhu ma. Yaqul qala kata di Jabir kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar istikharah fil umuri kulliha. Nabi sallallahu mengajar kepada kami doa istikharah minta petunjuk minta pilihan yang terbaik dalam semua urusan tak kira awak nak buat apa yang baik oh kalau yang tak baik tak payah istikharah contohnya dia memikir aku hari ni nak pergi semayam masjid ke nak tidur bilik kena istikharah ke tak pasal apa sebab hak yang kedua karu awak ya tak payah istikharah istikharah ni benda baik Benar baik yang kita tak nampak kesan dia macam mana. Seperti baginda Nabi SAW mengajar kepada kami satu surah dalam Al-Quran. Mana raja sungguh lah. Baik, tengok hadis. Sabda Nabi SAW, Iza hamma ahadukum bil amri, fal yarka' raka'ataini min ghairil faridati thumma liyakul. Tengok terjemahan bawah. Jika seorang antara kamu hamma mana ada satu perkara yang besar yang nak buat dirisaukan maknanya ada satu keputusan yang nak besar yang nak buat maka dia naklah solat dua rakaat sunat dia panggil sunat istikharah ke sunat apa saja pun boleh kemudian dia baca doa ni ha ikutlah ke doa Allahumma إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وانت علام الغيوب اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري ajili amri wa ajilihi, ajili ajilihi. Mu jangan baca awqalah tu. Ha mugi baca juga awqalah tak payah. Terus boleh letak letak garisan ni buat awqal terus je baca ajili amri wa ajilihi faqdurhu li wa yassirhu li summa barik li fihi وان كنت تعلم ان هذا الامر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري عاجل امري واجله فاصرف عني وصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به Tak garis saya Kala wa, Usama hajah Jangan baca tu Tu arahan Lama pergi Kala wa yusami hajah tahu uh. Ah sudah ah. Ah, Tengok terjemahan dia Terjemahan dia ni bagus Ya Allah sungguhnya aku memohon petunjuk dengan ilmu -mu. Memohon ketetapan dengan ketetapanmu Dan memohon kepadamu dengan kurniamu yang maha agung Kerana sungguhnya engkau maha berkuasa sedangkan aku tidak Dan engkau maha mengetahui sedangkan aku tidak mengetahui Engkau maha mengetahui perkara-perkara yang gaib Ya Allah jika engkau mengetahui bahawa perkara ini baik bagi diriku Dalam agamaku Kehidupanku Dan akibat yang ditimbulkannya ha, Tulis Atau mengatakan itu tak kurungnya Itu jangan dibaca Mai Atau mengatakan apa pula Baik sekarang Maknanya benda itu jadi baik sekarang Ataupun akan datang Maka takdirkanlah kepadaku Maknanya berilah benda ini kepada saya dan mudahkan dia untukku. Kemudian berilah keberkatan untukku padanya. Ha, ini kalau baik. Dan jika engkau mengetahui bahawa perkara ini buruk bagiku dalam agamaku, kehidupanku dan akibat yang ditimbulkan. Tulis bulat dan atau mengatakan jangan baca tu. Letak bulat semula. Sekarang ataupun yang akan datang. Maka jauhkanlah ia dariku Dan jauhkan aku darinya Serta takdirkanlah kebaikan bagiku ha. Di mana pun kebaikan itu berada Kamu niat reda ili aku dengannya Lepas itu dia sebutlah hajat dia tu. Dia nak apa ha. Dia nak kahwin sebut nak dengan siapa Dia nak beli kereta kereta apa Nak beli Toyota ke nak beli kereta Kereta apa dia apa Kereta proton jadi kita kita kena sebut kena sebut uh, Hajak hajat kita tu. Cuma bagaimana kita nak faham tanda ni pelajar-pelajar? Bagaimana kita nak faham uh, Allah Taala macam mana dia boleh beri petunjuk pada kita? Ada setengah orang tu dia duduk tunggu. Lepas dia doa ni dia mip, dia kata dia pun tidur. Sedar-sedar pagi esok eh tak mimpi pun Ah, lagu mana nak jawab? Apakah tanda-tanda bila orang itu istikharah? Apakah tanda kebaikan ataupun tanda dia tu baik? Allah Taala terima pada dia, apa dia? Tulis itu. Tidak ada tanda khusus. Tak ada tanda khusus. Mimpi ke, mari cegak depan dia ke? dah, Ataupun terbayang mari. Dia macam-macam berbeza-beza orang. Ana sudah tanya orangnya istikharah. Dia kata tak sama kesan dia, tak sama. Tak sama kesan. Ada orang contoh yang kita kata contoh ni. Orang ni dia istikharah sebab nak kahwin. Mula-mula tu payahlah lah bakar mertua nak luluskan payah, payah. Lepas dia istikharah tu dia pergi eh senyum molek orang tua tu. Ya, nah, apa? Mula mula mangi mu ya, mu ya. Hari ni panggil nama dah. Ha, tanda-tanda nak jadi itu. Dia tak sama. Ada orang berbeza-beza. Baik, yang penting tengok huraian ulama. Qala ulama Ulama mengatakan bahawa istikharah disunatkan dengan solat dan doa sebagaimana disebut dalam hadis. Mana kita solat istikharah, patut kita berdoa lepas pada dia. Apa ke jenis solat? Ha, jenis solat solat apa tu? Solat yang dimaksudkan di sini adalah dua rekaat solat sunat. Kita semaya dua rekaat. Namun boleh juga dengan dua rekaat solat sunat rawatib. Eh, kita tengah semaya sunat qabliyah, tiba-tiba teringat. Teringat nak buat sesuatu. Lepas semaya, kita doa istiqarah. Boleh, kata Nawawi ataupun tahiyatul masjid. Kita teringat nak berdoa ni lepas asar. Lepas solat asar, tak boleh tak ada solat sunat kan. Kita masuk masjid, kita niat tahiyatul masjid. Sudah tu kita doa istikharah pun boleh. Ataupun mana-mana sunat yang lain maka terhasilah maksud dia. Mana-mana sunat yang lain terhasilah dia punya maksud yang dikendaki dengan dengan apa? dengan istikharah ini kita kata alhamdulillah bagaimana kaifiat cara nak solat tengok tulis tulis kitab tu kaifiat solat cara solat kata nawawi kalau kita niat solat sunat niat istikharah ataupun niat tahidul masjid ataupun niat apa solat pada rekaan yang pertama mesti kita baca surah al-fatihah Kemudian baca kuliah, kuliah ayuhal kafirun. Dan pada rekaat yang kedua baca al-fatihah dan Qul huwa allahu ahad. Sesar. Hey, tak sempat nak baca kul. Fatihah saja, sah. Sah kata tulis itu. Cuma, uh, muhakik kata, lam yari fi syai'in min tariqil hadis, tidak terdapat dalam mana-mana riwayat hadis Bacaan dua surah tadi Tak ada Surah, surah, surah al kafir dengan ikhlas hadis Tidak ada Jadi kita letak kepada hadis umum lah Nabi kita ni bila dia salat sunat Dia banyak baca, baca Kuliah dengan kuliah Allah Mana hadis spesifik Khas untuk istiqarah tidak ada Baik Kalau kita tak sempat doa lah ke mana Mana tak sesuai nak salat Orang okay, perempuan ni tak ada salat uzur. Boleh tak dia istikharah? Nah, tengok tu. Tengok kita. Apabila tidak sempat melaksanakan solat dua rakaat, mana orang ni tak boleh solat. Suasana tak kondusif kata orang. Ataupun wanita dalam haid. Nah, maka cukuplah dia dengan dia berdoa. Dia berdoa istikharah, minta Allah Taala bagi petunjuk. Dia tengah duk haid, tiba-tiba mari orang minta dia. Ha, nak no, takkan nak tunggu habis nak semaya? sekarang salah. Ya Allah si mamak ni kalau baik, tunjukkanlah kepangan baik dia. Eh. Waktu Zohir ni kita nampak baik belaka orang. Betul tak? Oh baik. Waktu dia mari nak mina anak apa ni, tu ime berebut dengan bila nak jadi nak, nak azan. Ha, oh, tu dia. Hmm, lepas menikah tak ada tiga hari, Tok Emil kena simul air, tak bangun lagi. Jangan buat perangai gitu awal. Nah. Ha, jangan main ni. Dia panggil waktu nak orang semua berlakon Waktu dia nak orang semua boleh berlakon belakon. Yang penting, tengok ni. Maka cukup dengan berdoa. Doa yang dibaca tadi, doa hak kita belajar tadi, disunatkan dimulai dan diakhiri dengan bacaan alhamdulillah kemudian selawat. Macam doa lain juga Mula dengan Alhamdulillah Kemudian selawat Barulah kita pergi Allahumma inni astaghfiruka bi'ilmika Sampai ke akhirnya Sudah doa juga Sebut hajat kita molek molek Kita wasallallahu ala nabiyina Muhammad Sampai ke akhirnya alamin. Baik Untuk apa istiqarah? Tulis itu Untuk apakah kita istiqarah? Kemudian Istikharah sendiri disunatkan untuk semua jenis urusan. Semua jenis urusan sunat istikharah. Sebagaimana jelas tertera dalam lapak hadis ini, fi kulli syai. Semua perkara yang baik-baik. Setelah membaca doa istikharah, ha dengar ni. Wa iza istakhara madha ba'daha lima yansharihu lahu sadru. Bila kita istikharah, Hak mana dada kita rasa tenang, rasa lapang, rasa tenang, rasa happy, rasa segar, yang tu kita buat. Tak sekiranya lah, tak mimpi kau, tak nampak kau, tak apa kau, peduli kan. Kita ikut apa yang kita nak buat, sebab itulah para pelajar, sebelum kita istikharah, kita kena buat kajian secara, secara apa ni, secara manual dulu. Uh, kaji dulu. Eh, nak beli kereta. Dia tanya pome dulu, eh kereta ni baik tak baik? Pome tengok, hmm. Oh, minyak saja kereta awak ni. Nah. nah. Maknanya jangan pakai istiqoroh tanya Tuhan. Kereta ni sudah sudah tanya Tuhan esok beli cabut tayar. Mana kita kena semak dulu. Orang hok minta kita pun cek dulu. Eh dia ni minta aku lah, dia nak saya ni. Tanya khabar orang okay, dulu. Si mamak ni hok nak saya ni, orang baik ke mana? Tanya kat orang kena-kena, Oi, oh, dia kata penagih tak ada. Doktor. Doktor ada jarum sendiri. Kenal. Susah masalah tak payah istikharah kata tahuk lalu. Ah, aku tak sei doktor ni. Ha, doktor hospital lah. Doktor ni. Nak main prak kot. Kok belakang pokok kelapa sawit ni bahaya ni. Jadi kita tulis pelajar kaedah istikharah ni maknanya setelah kita kaji kita siasat kita semak latar belakang kes dulu Barulah kita serahkan doa kita ni kepada Allah Mana hak kita tak nampak Yang tersembunyi Yang Allah je tahu Minta Allah Ta'ala beri petunjuk pada kita ha, Itu itu kaedah ya. Baik kita pergi kepada hadis 352 352 waruwina fi kitab at-tirmizi bi isnadin da'if nawawi kata sanad hadis ni da'if lemah dan didoihkan oleh Tirmizi sendiri dan selainnya daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu diriwayatkan ha dengar ni kalau hak doaih kita kata ruwiya diriwayatkan apabila nabi SAW nak melaku sesuatu dia baca doa ni kata Allahumma khirli waqtarli Allahumma khirli waqtarli Ya Allah pilihlah dan pilihkan yang terbaik untukku. Cuma sanak dia daif. Nawawi kata, Termizi kata sanak dia lemah. Tapi kalau kita depan doa oh, istiqarah dah, kita pun duduk memikir saja-saja. Saja. Elok kita baca, Ya Allah pilihlah untuk aku yang terbaik. Ya Allah berilah aku petunjuk yang baik. Boleh ya kita baca. Hadis yang terakhir dalam bab istiqarah, hadis 353. Hadis 3, 5, 3. Waruina fi kitab ibn Sunni an Anasin radhiyallahu anhu. Kami riwayat pula dalam kitab ibn Sunni daripada Anas diriwayatkan. Tulis belajar. Diriwayatkan Nabi kita bersabda, Ya Anas, Iza hamam tabi amrin fas rabbak, Fihi sab'a maratin, Summan zur ila alladhi sabaka ila qalbika, Fa innahu fihi. khayrafi Wahai Anas, Apabila engkau risau Duk mikir nak buat satu benda Maka mintalah pilihan Kepada Allah sebanyak tujuh kali Mana tujuh kali kena istihara Kemudian lihatlah Apa yang terdapat dalam hatimu Mu rasa tenang ke rasa terabut Kerana sesungguhnya Yang terbaik ada di situ ha, Maknanya kalau orang kita rasa Tenang insya Allah baiklah tu Kata di Nawawi Isnaduhu gharib sanak ni pelik dalam sanaknya ada rawi yang tidak dikenali maka darjah hadis tulis pelajar darjah hadis dhaifun <tuk> jiddan terlalu lemah terlalu lemah jadi kita boleh buat kesimpulanlah hadis yang sahih dalam bab istikharah ni nabi suruh istikharah kemudian tak payah tunggu tanda-tanda mari bergolek depan kita tak ada yang mana hati kita rasa tenang kita buat ada pun tujuh kali Hadis ni do'ah judan Tapi boleh lah Kalau kita rasa sekali tak puas hati Buat sampai tujuh kali Jadi mudah-mudahan ada sesuatu Petunjuk Yang Allah anugerahkan kepada kita nanti insya Allah. Tamaklah kita Bab istikharah InsyaAllah kita akan sambung dalam siri yang akan datang Tulis ni pelajar Bab yang ketujuh Abwabul azkar Allati tuqalu Fi awqati Shiddati Wa alal ahad Tulis ni Zikir-zikir Yang kita akan baca ketika susah Dan ketika ditimpa penyakit InsyaAllah dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma Wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.